Hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke YouTube channel kami. Dalam video kali ini, kami akan berkongsi kepada anda 10 tips yang ibu bapa perlu tahu untuk masalah anak demam sawan. So, stay tune guys. Masalah demam sawan ni adalah sangat menakutkan ya. Eh? Especially kepada ibu bapa yang dah alami ataupun yang first time alami, ia sangat menakutkan. Tapi tak bermakna anda tak boleh buat apa-apa dalam situasi ini. Jadi kami akan berkongsi kepada anda tips-tips ni yang kami harap dapat membantu, sangat-sangat membantu anda. Dan kita mulakan dengan tips nombor satu. Yang pertama sekali anda perlu bertenang. Bertenang, jangan stres, jangan cuak, jangan kalut. Sebab anda akan jadi penyelamat anak anda. So, first sekali anda kena berfikiran positif bahawa anak anda akan sihat yeah? Jadi, first sekali anda kena bertenang So, apa yang anda perlu buat anda cek masa pukul berapa Masalah anak anda demam sawan tu berlaku Sebab ini adalah maklumat yang sangat penting Untuk membantu uh, Doktor yang merawat anak anda Detail lepas ni saya akan ceritakan kenapa anda perlu rekod masa pukul berapa anak anda kena sawan Itu nombor satu Nombor dua Sawan disebabkan oleh suhu suhu anak yang panas sampai dia boleh kena sawan. Jadi benda pertama yang anda perlu buat selepas bertenang adalah anda cuba bagi anak anda free dan lepaskan baju dia, seluar dia kalau kalau segan boleh pakai pakaian nipis tapi kalau lagi bagus adalah anda buka je semua baju biarkan pampers sahaja. Sebab kita nak bagi suhu dia boleh cepat sembuh, cepat keluar dan cepat melepas tidak terperangkap. Sebab suhu yang panas 38 darjah Celsius ke atas akan menyebabkan suhu akan menyebabkan sawan dia menjadi lagi teruk. Jadi cuba sedaya upaya untuk bagi dia free bebas dan supaya dia mudah untuk melepaskan haba dekat badan dia. Itu nombor dua. Tips nombor tiga anda perlu letak anak anda di atas kain bersih dan selepas letak di atas kain bersih ini anda kena baringkan anak anda secara mengiring. Ya, jangan sesekali baringkan secara terlentang. Bila anda baringkan secara terlentang Kemungkinan untuk dia Tersekat, tersedak Susu ke tersedak muntah dia sendiri Sangat tinggi dan boleh membahayakan nyawa Jadi pastikan Baring, baring mengiring Bukan ke sebelah kanan tapi ke sebelah kiri Baring mengiring sebelah kiri eh ha, kita nak bagi supaya mudah apa-apa kalau dia muntah ke apa, dia jatuh terus. That's why kita letak kain bersih tadi. Ambil kain bersih, letak atas anak supaya apa-apa muntah tu senang kita nak bersihkan selepas tu okay. tips no.4 anda perlu keluarkan semua objek-objek ataupun apa-apa uh, yang ada dalam mulut anak anda daripada mulut dia jangan sesekali pakai sudu sebab sudu tu kita takut bila anda cocok pakai sudu dia akan melukakan rongga mulut anak anda jadi pakai tangan, pakai tangan tak apa itu anak kita jadi ada apa-apa benda dalam mulut dia kalau dia tengah makan tiba-tiba sawan keluarkan semua benda tu Tips nombor lima adalah mandi jerlum. Mandi jerlum ni bukan bermakna mandi ambil air baldi tuang ke anak eh. Bukan. Mandi jerlum ni adalah you ambil kain, basahkan dalam besin. Lepas tu perah-perah-perah lap usap dekat anak. Dekat badan, dekat kaki dia. Masa dia kena sawan tu. So, bagi dia tenang sikit sebab kita nak suhu dia turun cepat. Tapi bukan secepat secara mendadak. Ha, nah, bila anda turunkan suhu secara mendadak adalah amat berisiko tinggi dan kemungkinan dia boleh jadi biru biru dan menggigil. Guna air biasa saja. Tak perlu guna air berais, jujur sangat. Sapu dekat badan anak-anak, badan anak kita yang terkena sawan tu. Nombor enam. Anda perlu ingat apa yang berlaku kepada anak anda. Record setiap pergerakan dia. Macam mana pergerakan mata dia, tangan dia, kepala dia. Kena ingat. Kalau dia adakah dia terberak, terkencing. So benda ni semua kena recordkan sebab dia akan membantu anda, membantu doktor yang merawat anak anda untuk cari penyelesaian yang terbaik. Dan tips yang paling senang, pro tips, anda rekod apa yang berlaku pada anak anda supaya bila anda pergi jumpa doktor, anda just tunjuk video tu dan cerita kat dia apa yang berlaku dan doktor boleh tengok video tu sendiri dan boleh judge adakah ia serius ataupun tak serius. So, tolong dapatkan seseorang untuk bantu anda rekod apa yang berlaku kepada anak anda. Tips nombor tujuh, selalunya demam sawan akan berlarutan atau reda selepas 15 minit. Tapi tak bermakna lepas 15 minit you all biar je macam tu. So apa you kena buat lepas 15 minit bagi dia rehat dulu. Mungkin lepas 5 minit, 10 minit lepas dia selesai sawan bawa lah dia pergi ke hospital atau klinik. Kalau anda first time, anak anda first time kena demam sawan terus bawa pergi ke hospital. Dapatkan diagnosis daripada yang pakar. Tips nombor 8. Tadi saya bagi tahu tadi kalau demam sawan normally dia akan berlaku 15 minutes or less. Tapi kalau berlaku lebih daripada 15 minit, Bermakna mungkin ada masalah lain sebab itu adalah tak normal. Jadi cuba dapatkan nasihat doktor dan kita nak kena tengok adakah disebabkan meningitis. Jadi seperti saya cakap tadi, terus pergi jumpa doktor. Itu yang terbaik. Tips nombor sembilan, pesakit demam sawan ni tak semestinya akan menjadi epilepsi. Tapi dia orang ni berisiko untuk kena sawan semula 30% lebih tinggi daripada orang lain. Jadi ibu bapa di seluruh luar sana yang dah pernah terjadi benda ni, set your mind you kena kuat dan sediakan minda anda untuk menghadapi saat itu lagi tapi antara persediaan yang you boleh sediakan ialah kita kena sediakan termometer dekat dalam kereta kita ke dekat mana termometer dan juga sirap paracetamol ah ha? sirap pasar paracetamol ni akan membantu anak anda untuk menurunkan suhu dia. Sirap paracetamol boleh, sirap ibuprofen boleh, mana-mana pun boleh. Dia sama je. Tak perlu tanya kenapa sebab saya tak pasti kenapa. Apa beza dia tapi dia sama je. So you pilih salah satu. At least you ada satu bekalan untuk you simpan eh, dekat tempat-tempat yang praktikal. Strategik dekat rumah, dekat bilik air anak, dekat dalam kereta. So kena ada persediaan ini ya, eh. Ibu bapa, anda pernah dengar cafe aula sport? Okay, cafe aula sport ni adalah orang kata tanda lahir lah. Ha, tanda lahir ni ada dekat anak. So kadang-kadang ada ibu bapa yang bertanya adakah tanda lahir ni menunjukkan anak kita ada sawan tak semestinya tapi possibility risiko apabila anak anda tanda, ada tanda lahir risiko dia lebih tinggi. Ya. Yeah. Dia warna dia kalau tengok dekat anak anda dia punya warna dia Nescafe susu. Ah ha, lebih kurang macam tu warna susulah warna cair daripada bahasa Itali lah tu. So dekat situ kemungkinan tu ada. Jadi ibu bapa yang ada anak yang ada tanda lahir tak semestinya akan ada eh. Tak semestinya akan ada sawan tapi risiko tu ada. Tapi ibu bapa tak perlu risau. Anak anda ada tanda lahir boleh jumpa dekat doktor check benda ni kalau berlaku. Jadi itu saja daripada saya Hasnul Dek Walid terbaik. Peace.